kita nak pergi mana? Pakan Kenyir. Kita orang on the way pergi Payung Getaway kat Cerating. Tengok lah barang kita orang. Dah, kita duduk sini berapa lama dah? 7 hari ya. Oh, kita dah duduk di sini 7 hari Kuala Berang. So, tengok lah barang dia banyak mana. Oh, itu tak termasuk bonet ke. Macam pindah rumah. Roti Binjai ni memang sini je lah ada. Tak usah kat ni sini je lagi dulu. Haa, memang Terengganu je lah. Kejap je lah goreng je. Ada kambing, sambal bilis, kari ayam, terbawa terai kambing dulu. Wah, besar lah. Wuih, lembutnya. Kalau bucal ni maksud dia rakyat biasa kena bayar 10 bagi 3. Okay. Menteri kena keluar 7 tahir. Okay. Ketua kampung 5 tahir. Ketujuh nama perempuan nak kahwin bagi hadiah lah. Dia ada dapat 5 suami kalau dia ada buat silap. Tak tahu silap macam mana. Batu ni separuh lah patah. Di pelabuhan Pulau ni kalau pergi England, dia famous lah cerita Pulau A ni. Like, dulu surau, dulu air pahit ada. Dia orang taruh kat telaga. Basuh-basuh kaki buat alat. Sebab tulisan ni tak timbul masa tu. Tulisan ni tak ada lagi. Nampak macam batu biasa batu lah. Tapi bentuk dia tu cantik. Cantik. Boleh buat kerja lah batu tu. Boleh tak kaki kan? Batu tu tulis 702. Dia tertanam situ. Dia akak 1887. Maknanya lumut-lumut tu tersebar dah. Dia lama tertanam kan.
dia buat lapik 1887 sehingga 1902. Baru baru pasang. Oh, pasang. Ah, orang kosong kaki baru tulis kat timbuk. Yang pasang tu seorang pedagang daripada Arab. Mari jual sini, dia nak semayang di surau tu, dia terperasang batu tu ada tulisan. Masa tu heboh lah, bawa ke Sultan lah. Oh, can't you see that?